Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru 2020. Okey, hari ni Cikgu Manis nak bagi tahu bahawasanya pada bulan ini Shaklee mengadakan promosi Omega Guard, di mana Omega Guard ini adalah sangat penting bagi mereka yang mengalami masalah pernafasan. Contoh, kalau ada sedang mengalami batuk, bila contohnya benda ni akan berlaku selepas demam lah. Bila demam, selesa, last sekali mesti kena batuk. Okey, nak legakan batuk tu, batuk berkahar ni, hanya perlu telan Omega Guard. InsyaAllah berkesan dan memudahkan anda yang mengalami batuk ini untuk merasa lega sewaktu tidur di waktu malam terutamanya. Selalunya batuk ni kalau siang waktu kita jaga, kita bangun, berdiri, duduk semua, kita tak rasa. Tapi bila kita baring, kita nak tidur, masa kita tengah tidur, masa tu lah tekak kita mula rasa gatal, tak selesa, nak terbatuk-batuk. So better dapatkan Omega Guard sekarang. Okey, untuk hari ini Cikgu Manis bagi tahu dengan anda semua, fungsi Omega Guard adalah untuk melegakan batuk anda dengan segera. Jadi dapatkan Omega Guard dengan harga promosi bulan Januari 2020 ini daripada Cikgu Manis di talian 0133946178.